Okey, nasionalisme di Burma. Seperti biasa, kalau ada soalan-soalan nak bertanya, boleh tanya dalam Zoom chat. Baik. Sebelum ini, kita dah tengok nasionalisme di Filipina. Iaitu dengan nama-nama tokoh seperti Jose Rizal, seperti juga Andres Bonifacio, begitu juga Emilio Aguinaldo dan juga Sergio Osmena. Kita dah tengok empat-empat ni. Okey, itu di Filipina. Jadi hari ini kita nak tengok nasionalisme di Burma. Burma ni, okey, nama sekarang ni ialah Myanmar. Ah, kalau korang pernah dengar, okey, dulu ada berita tentang Rohingya. Okey, itu semua daripada Myanmar lah tu. Daripada Myanmar. Nama lama bagi Myanmar ialah Burma. Dan okey, berlaku juga nasionalisme di Burma. Nasionalisme di Burma juga berlaku, iaitu ianya adalah berkait rapat dengan iaitu manifestasi. Iaitu manifestasi ni apa cikgu? Iaitu hasil ataupun terjemahan. Iaitu kita senang cerita ialah nasionalisme di Burma ialah perjuangan. Golongan kelas menengah satu. Sami-sami Buddha iaitu yang bergelar Pongyi. Begitu juga golongan-golongan Takin. Iaitu golongan-golongan siswa Zah University. Dan juga golongan petani. Nampak tak ada berapa golongan? Kelas menengah, Sami Buddha, Takin iaitu siswa Zah University dan golongan petani. Keempat-empat ini, mereka menentang imperialisme British. Mereka menentang penjajahan British. Rupanya Burma ni dijajah oleh British. Jadi keempat-empat golongan ini telah bangun untuk menentang penjajahan ini. Dan pada peringkat awalnya, nasionalisme ini digerakkan oleh golongan kelas pertengahan yang mana golongan ini berpendidikan barat. Maknanya mereka ni belajar di negara-negara Eropah. Mereka belajar di England, ada yang belajar di Sweden, ada yang belajar di Belanda. Bila mereka balik ke Burma, mereka telah menggerakkan semangat perjuangan untuk menentang British. Jadi golongan kelas pertengahan berpendidikan barat inilah telah menggerakkan nasionalisme berikutan. Kerana apa ya? Kerana pengaruh British ini mengancam kedudukan agama Buddha. Satu perkara tentang Myanmar, iaitu agama rasmi mereka adalah agama Buddha. Jadi mereka pun menentang British yang cuba untuk mengancam agama Buddha. Macam mana mereka ancam? Jom kita tengok. Baik, golongan ini menubuhkan Persatuan Belia Buddha pada tahun 1906 untuk mengekalkan tradisi budaya agama Buddha, kemudian nak kekalkan pendidikan dan juga kebudayaan Burma. So nak kekalkan kebudayaan itu. Jadi persatuan ini telah menggunakan isu kasut. Take note perkara ini, isu kasut, untuk membangkitkan nasionalisme. Cikgu, apa itu isu kasut? Baik, ada di atas ini dimaklumkan bahawa isu kasut ni ialah di sebelah kiri ni, iaitu perbuatan orang British yang memakai kasut semasa memasuki kuil Buddha. Bukan di sekolah, di kuil. Ya, betul, di kuil. Dan perbuatan ini dianggap mencemari kesucian agama Buddha. Memanglah. Nampak tak? Orang British suka-suka hati masuk ke dalam kuil Buddha menggunakan kasut. Jadi ini menyebabkan timbul kemarahan orang-orang Burma. Jadi dia kata ini orang-orang British tidak hormat agama Buddha.
Jadi mereka membangkitkan nasionalisme. Tak bunuh ke dia yang pakai kasut? Nak bunuh macam mana? Okey, orang-orang British tu bukan orang-orang biasa. Pegawai-pegawai yang berpangkat sarjan itu semua. Kemudian diiringi oleh tentera. Mereka pun masuk ke dalam kuil tu dengan memakai kasut. Jadi kalau orang-orang di situ nak menentang pun, aduh, hai. Kan? Okey. Nak menentang pun fikir banyak kali. Okey. Yeah, betul, Fatini. Betul. Jadi di sini menimbulkan keraguan. Kenapa British tak respect agama orang tapi kena respect agama dia orang? Well, kan kita pernah belajar dulu, okay, bahawa mereka merasakan apa? Barat merasakan bahawa mereka ni lebih maju daripada orang lain. Sebab itu dia orang pakai slogan apa? Slogan, okay, white man's burden. Oh, ini tanggungjawab orang putih untuk menyebarkan tamadun kepada orang-orang lain yang mundur. Jadi bila dia tengok orang-orang Asia ni, orang Burma, orang apa, orang tanah Melayu, so dia orang rasa bahawa ini semua tak maju ni, tak maju. Nampak tak? Pemikiran British bahawa mereka menganggap mereka je yang maju, kita ni semua tak maju. Jadi itulah menyebabkan orang-orang Burma ini bangun menentang menentang British. Jadi belagaknya British memang betul. Jadi selepas diambil alih persatuan tu, apabila diambil alih oleh pemimpin-pemimpin yang lebih radikal, okey, seperti Ubapa, persatuan tersebut telah dinamakan semula iaitu Majlis Persatuan Am Kesatuan Burma. Dan isu yang berkaitan dengan bangsa Burma mula diperjuangkan. Jadi itu dah mula dah. Daripada Persatuan Belia Buddha, muncul Majlis Persatuan Persatuan Am Kesatuan Burma. Baik. Tahun 1688 kan England dapat kemerdekaan. Lepas tu Amerika Syarikat. Okey. Amerika Syarikat pada tahun 1776. Almost 100 tahun kemudian. Lambat. Lambat berarti ni. Siapa pemerintah pertama British? British sebenarnya diperintah oleh keturunan raja. Daripada King George, kemudian juga ada King. Okay, banyak ada King George, kemudian ada King apa lah, King Richard. So mereka memang diperintah oleh keturunan raja-raja. Jadi pada waktu ini, okay, masih ada raja yang memerintah. Dan raja mereka, okay, memang menggalakkan, okay, untuk, okay, untuk orang-orang ataupun tentera-tentera England meluaskan pengaruh. Meluaskan pengaruh. Jadi di sini, sebab itu negara-negara yang dijajah oleh British, mereka bangun menentang. Mereka menentang. Jadi, menjelang tahun 1920, revolusi pelajar pula, ini peringkat universiti, menuntut penubuhan universiti untuk mereka. Yang itu. Kemudian golongan Sami Buddha juga, ini golongan yang ketiga, menubuhkan Majlis Am Sangya Samegi. Sangya Samegi, dan mencetuskan pemberontakan. Iaitu pemberontakan ini dipanggil pemberontakan Sayasan. Pemberontakan Sayasan. Jadi, pemberontakan yang diketuai oleh Sayasan ini, iaitu bekas Pongyi, iaitu bekas Sami Buddha, mendapat sokongan golongan petani yang terbeban dengan pelbagai jenis cukai. Okay. I always confused with majlis and masjid. Apa dah? Okay. Baik. Memang kalau kita tengok macam ni, confirm korang tak faham. Cikgu, benda ni cikgu, ya Allah. Dengan itulah, dengan inilah. Okay. Baik. So, kita kena keluarkan. Kita kena keluarkan poin-poin dia. Macam ni cikgu tahu? Cikgu tahulah kan. Cikgu tahu korang ni memang tengah confused. Apa benda ni cikgu, dengan pori lah, dengan apalah apa semua. Okay. Baik. So, kita keluarkan poin-poin penting. Antara poin penting. Cikgu tahu semua. Okay. Baik. Nasionalisme di Burma. Ini kalau korang nak ambil, boleh ambil juga. Okay. Iaitu di Myanmar.
Okey, baik. Bagaimana? Okey, so kita tahu iaitu ada perjuangan National Smart ini, okey, iaitu perjuangan daripada so kita buat perjuangan siapa? Okey, perjuangan. So yang first kita buat perjuangan daripada kelas menengah. Okey, golongan kelas menengah. Okey, kemudian yang kedua, okey, cikgu cuba keluarkan point supaya kamu lebih jelas. Okey, golongan menengah, kemudian juga yang kedua iaitu Sami Budak. Okey, budak iaitu dipanggil Pong Yi. Pong Yi. Dan kemudian yang ketiga iaitu perjuangan oleh Takin. Takin iaitu Siswazah. Siswazah University. Dan yang keempat, okey, kita boleh ambil iaitu iaitu perjuangan daripada golongan petani. Okey, perjuangan, okey, semua ini untuk apa? Untuk mereka menentang. Kita buat okey besar-besar VS, versus menentang imperialisme lisme barat. Ya, ataupun imperialisme British lah, lebih tepat. Gitu. Nampak tak? Jadi kita boleh nampak, okey, baik, sekarang kita dah dapat dah. Okey, perjuangan golongan-golongan ini yang cuba untuk menentang, okey, menentang imperialisme British. Okey. Seperti dewan, cikgu sekolah atau cikgu dari sekolah lain yang jaga? Biasanya cikgu daripada sekolah lain. Okay. Sekolah lain pun ada jaga, sekolah tu pun ada jugalah. Okay, baik. So, bermula dengan apa? Iaitu, so perjuangan ini bermula dengan kita ambil dulu golongan kelas menengah. Golongan kelas menengah. Mereka telah menubuhkan boleh SPM. InsyaAllah boleh, insyaAllah boleh. Okay. So, golongan kelas menengah, okay, iaitu berpendidikan barat ini, okay, iaitu golongan kelas menengah ini, okay, mereka menubuhkan, menubuhkan, kita ambil poin yang penting, menubuhkan iaitu persatuan, okay, persatuan belia budak. Okay. Kita kelas apa, cikgu? Kita kelas apa? Kita kelas sejarah lah, kenapa? Dah, pelik je. Okay. Golongan kelas menengah, okay. Dah sesat kelas pula. Okay. Menubuhkan persatuan belia budak. Okay. Untuk apa? Okay. Reason yang paling penting menubuhkan persatuan belia budak ini untuk apa? Geografi kebudayaan British. Okay. Persatuan belia budak untuk apa? Untuk kekalkan tradisi budak itu satu. Kemudian juga, okey, menubuhkan juga, okey, persatuan belia budak untuk apa? Untuk pendidikan dan juga satu lagi untuk kebudayaan Burma. Kebudayaan Burma. Ini golongan kelas menengah. Okey, dan mereka ini, persatuan belia budak ini, menggunakan isu kasut. Isu kasut ni sangat penting ya, supaya kamu faham. So kita tak perlu mentionkan isu kasut tu apa sebab kita dah tahu. Isu kasut tu adalah di mana isu di mana okey orang-orang barat atau British telah masuk ke kuil menggunakan kasut. Okey. Baik. So daripada sini menubuhkan persatuan belia budak ini. Okey. Okay, so apabila golongan kelas menengah ini persatuan belia budak, so cikgu akan buat okay, ini persatuan belia budak ini. Apabila persatuan belia budak ini diterajui oleh kasut pada masalah, itulah. Okay, diterajui oleh siapa cikgu? Diterajui oleh UBAPA. UBAPA. Maka dia telah tukar nama menjadi apa? Tukar nama menjadi Majlis Persatuan AM. Okey, AM Kesatuan, okay, Kesatuan Burma.
Okay, Majlis Persatuan Am Kesatuan Burma. So dia tukar nama. Ah, okay. Baik. So itu U berapa? Okey, baik. Kemudian seterusnya iaitu kita tahu bahawa iaitu golongan-golongan takin. Okey, golongan-golongan takin iaitu golongan siswazah. Okey. So di sini kalau kita lihat, okey, kita ambil yang kedua iaitu tadi maaf. Bukan. Okey, revolusi. Okey, revolusi. Okey, pada tahun 1920 iaitu revolusi pelajar. Okey, revolusi pelajar. So kita kata mereka menuntut apa? Menuntut penubuhan universiti. Okey. Ya, yeah, revolusi pelajar ya. Okey, untuk mereka. Okey, so yang ini. Kemudian golongan Sami Buddha. Golongan Sami Buddha pula mereka menuntut apa pula? Mereka menuntut untuk menubuhkan, mereka telah menubuhkan Majlis Am. Sangha Samagi. Sangha Samagi. Samagi. Dan ini telah mencetuskan pemberontakan Sayasan. Dan ini telah mencetuskan Majlis Am Samagi ini, dan kita boleh tulis mencetuskan pemberontakan. Sayasan. Pemberontakan Sayasan. So pemberontakan ini disokong oleh, dan dia ni adalah bekas Pong Yi, dan beliau mendapat sokongan. Dia mendapat sokongan daripada siapa? Daripada golongan petani. Inilah dia. Inilah dia ceritanya yang kita baru baca tadi. Nama-nama panjang. Korang tengok betul-betul perjuangan yang ini versus ini. So mula-mula golongan kelas menengah menubuhkan Persatuan Belia Buddha, dan kemudian U Bapa ini, salah seorang ni. U Bapa ini telah menubuhkan Majlis Persatuan Am Kesatuan Burma yang menuntut. Betul. Kemudian 1920 revolusi pelajar untuk menuntut penubuhan universiti, dan satu lagi iaitu golongan Sami Buddha. Golongan Sami Buddha. Menubuhkan Majlis Am Sangha Samegi yang mencetuskan pemberontakan Sayasan. Di mana pemberontakan ini telah mendapat sokongan golongan daripada golongan petani. Sayasan ni siapa? Sayasan ni sebenarnya adalah nama orang yang mana beliau telah pun dia sebenarnya adalah bekas Sami. Sayasan ni sebenarnya adalah bekas Pong Yi, maknanya bekas beliau ni adalah bekas Sami Buddha lah sebenarnya. Bekas Pong Yi. Pong Yi ni adalah Sami Buddha. Bekas Pong Yi. Jadi kalau korang tengok betul-betul, perasan tak bahawa sebenarnya perjuangan semua ini, perasan tak perjuangan semua ini, perjuangan semua ini menentang imperialisme British kan? Korang perasan tak bahawa golongan kelas menengah ini cerita dia yang mana cikgu? Ini cerita dia. Sami Buddha ni, Pong Yi ni, ini cerita dia. Takin ni, Siswaza University, ini cerita dia. Dan golongan petani ni, yang ini belakang sekali cerita dia. Nampak tak? Dia bermakna, dia huraikan daripada yang mula-mula tadi tu. Dia huraikan. Yang bawah tu adalah huraian daripada perjuangan-perjuangan empat golongan ini. Empat golongan ini, kalau korang perasan. Iaitu, So golongan kelas menengah satu, kalau cikgu tandakan ini satu, kemudian Sami Buddha kan ini satu. Kita numberingkanlah supaya kamu jelas.
Ini nombor satu. Okay, Sami Buddha. Nombor dua. Nombor tiga, Takin. Nombor empat, golongan petani. So, yang ini satu. Yang okay, revolusi pelajar ini adalah okay, nombor tiga. Okay. Kemudian golongan Sami Buddha ni nombor dua. Okay. Dan yang ini nombor empat, golongan petani. Nampak tak? So, yang bawah tu huraian daripada atas. Ah, okay. Yang lawan British ke cikgu? Ya, betul. Yang lawan British. Ah, okay. Yeah. Yeah, betul. What is name? I'm you. Yeah. No, I'm asking you. Yes, you. What is your name? My name is you. Not me, you. Yes, I'm you. Not you are. Itulah. So, okay, rush hour. Yes, betul. Baik. So, inilah ceritanya tadi. Okay. So, faham tak yang ini? So, faham eh? Yang mana, okay, ini adalah cerita berkaitan dengan nasionalisme di Burma. Boleh faham ya? Supaya kamu jelas. Oh, macam ni. Have to have it. Okay. Jangan marah. It's okay. So, boleh faham eh? Boleh faham? Boleh kita teruskan lagi? Ke korang tengah salin ni? Tak, sebenarnya tadi daripada buku teks tadi, cikgu keluarkan tau. Cikgu keluarkan daripada buku teks tadi apa poin-poin yang penting dan cikgu kategorikan dia supaya kamu jelas. Oh, okey, yang ini sebenarnya. Tengah salin cikgu. Salin. It's okay. Ini bukan apa, ini tujuan untuk memberi kamu kefahaman. Nampak? Okay, iaitu untuk beri kamu kefahaman. Ya, apa dah. Okay. Baik. So, tengah salin. Baik. Kalau kita nak lebih jelas lagi kan, okay, mungkin cikgu boleh okay, kategorikan dia ataupun kategorikan dia seperti ini. Ini satu cerita. Kemudian yang ini cerita yang kedua. Ini cerita yang kedua. Dan ini cerita yang ketiga. Nampak tak? Bermakna kat sini ada tiga cerita. Ada tiga cerita. Okey, yang ini satu. Okey, yang ini cerita yang kedua dan ini cerita yang ketiga. So itu sebenarnya. So cikgu keluarkan itu supaya kamu nampak. Okey. Okey, faham. Sekarang dah nampak dah. Dah nampak. Okey. Okey, kalau dah siap salin boleh bagi tahu ya. Ni sebenarnya niat nasionalisme di Burma ni tak habis lagi ni. Tak habis lagi ni, ada lagi ni. Okey. Tak habis lagi, ada lagi ni sebenarnya. Okay. Okey, Alia Karina kata dah. So ada yang kata nak salin je. Salin. It's okay, kita tak rushing pun. Nanti buat baru. Okey, Fatini. okey, baik, bagus. Aiman ambil tak Aiman? Aiman master? Ya. Ambil eh? Agak dah kau. Kau tak ada orang lain, kau juga ni. Ya. Aduh, ya. Yeah. Oh ya. Yeah. Dah siap. Okey. Baik, hari next month cikgu ada buat seminar di InsyaAllah ya. Okey, itu under managed by Aiman Master. Okey. Yeah, Aiman lah tu. Siapa lagi? Kan. Obvious. Obvious. Nak join. Okey. Bila cikgu kena tanya Aiman. Kalau tak cikgu, cikgu punya tak kelas. Tak. Tukar nama. Okey. Nah, habis tu. Okey.
InsyaAllah nanti cikgu maklumkan nanti lah. Nanti cikgu maklumkan ya. Okay, baik. So, dah buka kamera lagi? Ah, okay. Baik, so kita akan pergi kepada seterusnya. Okay, iaitu baru nak jawab seminar. Ah, nanti. Tapi dengan muka. Baik, so kita tak habis lagi ya. Itu baru cerita yang bahagian atas tu. Bahagian bawah tu pula, sambungan dia, iaitu sambungan daripada Burma, di mana kalau kita lihat, perkembangan nasionalisme berikutnya dipengaruhi oleh pengenalan perlembagaan Burma 1935 yang memisahkan Burma dengan India. Dulu India Burma, okay, di bawah pemerintahan British. Kedua-duanya dijajah oleh British. Jadi bila berlakunya perlembagaan Burma 1935, maka Burma dipisahkan daripada India. Jadi perlembagaan tersebut merangsang perjuangan ke arah berkerajaan sendiri. Ya, Burma sebelah-sebelah ya. Sebelah aja. Okey. Sebelah dengan Bangladesh. Jadi perlembagaan tersebut merangsang perjuangan kerajaan berkerajaan sendiri. Golongan Takin. Okey, golongan Takin ini menubuhkan Parti Dobama Asia Yoni. Iaitu kami orang Burma untuk memperjuangkan kemerdekaan Burma. Jadi pemimpin-pemimpin parti tersebut seperti Aung San, Kiaw Nain dan juga UNO menggelar diri mereka sebagai Takin yang bermaksud tuan dan menegaskan orang Burma mesti bertuankan orang Burma. Jadi pada akhirnya Dr. Ba Maung yang memenangi pilihan raya pada tahun 1937 kemudiannya dilantik sebagai Perdana Menteri Myanmar ataupun Burma yang pertama. Burma dengan India rapat ke? Dulu Burma dengan India dia satu di bawah pentadbiran British. Iaitu dulu kedudukannya dijajah oleh British, samalah macam tanah Melayu. Kan cikgu bagi tahukan bahawa dulu British telah menguasai 21 kawasan, 21% kawasan. Okay, iaitu termasuklah India, termasuklah Burma, termasuk tanah Melayu dan banyak lagi. Jadi dulu Burma dengan India ni dulu di bawah satu pentadbiran yang sama. Jadi so kalau kita lihat di sini, okey. Cikgu tahu yang bahagian bawah ni, okey, yang bahagian bawah ni pun kau orang macam tak blur-blur je apa benda dia cerita ni cikgu, saya tak faham dan cikgu apa benda ni. Tak apa. Cikgu ringkaskan. Takin ni macam raja ke untuk bukan. Takin ni adalah golongan-golongan pelajar. Takin ni adalah golongan-golongan siswazah pelajar. Nampak tak siswazah universiti kan nanti cikgu ada tandakan kat sini golongan Takin siswazah. Dia bukan raja, dia golongan sekelompok pelajar. Baik. So kita akan sambung lagi daripada nota ini. Okey, untuk okey pengenalan okey perlembagaan Burma. Sebab tahu cikgu tahu tadi kamu tak faham. So kita akan ringkaskan. Macam nak ringkaskan cikgu iaitu okey, so 1935. Cikgu akan buat begini. 1935 kamu boleh ambil ya, iaitu perlembagaan Burma. Okey, diperkenalkan dan kesannya iaitu okey, Burma dan India terpisah. Terpisah. So kita ringkaskan. Ingat ya. Okey. So Burma dan India terpisah. Jadi perlembagaan tersebut telah merangsang berkerajaan sendiri. So ada golongan Takin. Okey. So kita buat kat sini iaitu golongan Takin. Golongan Takin menubuhkan so kita buat menubuhkan okey iaitu Parti Dobama Asia Yoni. Parti Dobama Dobama ni dia jarak sikit. Dobama Asia Yoni. Iaitu yang bermaksud kami orang Burma. Kami orang Burma. Bukan Obama. Burma. Bukan masak kurma. Bukan.
dia masih Obama. Okey, kat orang Burma untuk memperjuangkan kemerdekaan. Okey, perjuangkan kemerdekaan. Okey, so perjuangkan kemerdekaan Burma. Okey, baik. So di sini kalau kita lihat, okey, oleh itu cikgu terpaksa padamkan sikitlah eh. Cikgu terpaksa padam whiteboard eh. Cikgu padam whiteboard sikit kat atas ni. Okey, so cikgu padamkan yang 1 2 3 ni lah. Okey. Cikgu padam. Terima kasih banyak Aiman. Okey, kerana sudi untuk padamkan whiteboard. Okey. So kita akan whiteboard versi digital eh. Baik. So kalau kita lihat di sini, okey. So golongan Takim menubuhkan parti ini perjuangkan kemerdekaan dan pemimpin-pemimpin dia. Siapakah golongan Takim ini? Antara golongan Takim ini adalah seperti okey Aung San. Kemudian juga Kiao okey Kiao Neng. Okey dan juga satu lagi iaitu Unu. Nama pelik-pelik. Okey yang menggelar diri mereka Takim. Menggelar diri okay, diri mereka Takim. Takim. Apa itu Takim? Iaitu bermaksud tuan. Okay, so kita buat begini. Okay, tuan. So siapakah yang apa Aung San apa semua cikgu? Baik, mereka semua ini adalah okay, golongan Takim tadi kan? Golongan Takim ini. Okay, so kita buat begini. Okey dan kita tambahkan perkataan okey dipimpin okey dipimpin oleh dipimpin oleh siapa oleh Aung San okey dan juga dipimpin oleh eh. Jadi cikgu buat bulat kat sini okey di mana dipimpin oleh nama-nama seperti inilah okey Aung San okey Kianain Uno, okay, yang menggelar diri mereka sebagai Takim ataupun dipanggil sebagai Tuan. Okay. Jadi menegaskan bahawa mereka ini semangat mereka, iaitu mereka nak apa tahu, iaitu mereka gunakan slogan, iaitu mereka menggunakan slogan iaitu orang Burma. Okay, so kita buat quote kat sini ya, orang Burma mesti bertuankan orang Burma. So kita buat satu kod kat sini. Ini kod untuk golongan Takim lah. Golongan Takim ini dia pegang kod ni. Orang Burma mesti bertuankan orang Burma. Itu kod dia. Okay. Jadi kemudian kita ambil satu nama lagi iaitu Dr. Ba Mao. Dr. Ba Mao. Okay. So kenapa dengan Dr. Ba Mao ni? Memenangi pilihan pilihan raya 1937 dan beliau menjadi Perdana Menteri yang pertama Burma. Okay, so kita buat short form. Yes. So inilah dia. Okay, kita kata ringkasan daripada daripada cerita berkaitan dengan perlembagaan dan juga nasionalisme di Burma. Baik. So macam mana? Bila cikgu dah ringkaskan ni, korang boleh mula faham tak? Kalau rasanya kalau korang tengok buku teks tadi, memang korang tak faham apa pun. Dia pun cerita tah mana-mana berkaitan-kaitan je kan. Tapi bila cikgu buat begini, cikgu asingkan. Okey, siapa pemimpin dia dan Dr. Bamau semua, baru kita jelas. Okey. So inilah golongan Takim. Inilah golongan-golongan yang telah melakukan okay, nasionalisme di Burma. Okay, faham tak? Okay, faham eh? Ini baru di Burma bang. Ini baru di Burma. Terus terang cikgu cakap, cikgu tahu. Kat sekolah kau belum masuk bab 2 lagi kan? Belum masuk bab 2 lagi kan? Let me tell you. Masuk dah. Masuk dah eh. Baru 2. Korang perasan tak? Korang punya cikgu kalau ajar, dia 2 je.
Dia dua je. Sama ada dia pergi terlalu lama bab ini sehinggakan mengambil masa 1.5 bulan ataupun cikgu kamu dia ajar je terus. Dia terus nak nak cepat habis. Dia akan dua, ada dua kat situ. Kau orang tengoklah. Cikgu saya nak cepat je bab dua. Apa? Untuk bab dua cikgu macam nak cepat je dekat sekolah. Sebab apa? Sebab dia suruh kena... macam apa suruh present tu je. Tak ada ending. Sebab sebab apa tahu sebab bab dua ni dia terlalu detail. Dan terlalu detail iaitu terlalu okey terperinci sehingga masuk kepada apa setiap negara satu-satu kan. Jadi okey kalau mana orang kata apa kalau tidak digunakan kalau tidak menggunakan teknik-teknik seperti ini memang orang kata apa memang drag lah berbulan-bulan. Cara cikgu malas. Okey. Tapi berbeza. Cikgu tak kata cikgu sekolah kamu malas lah. Mungkin dia ada cara lain. Tapi bagi cikgu, cikgu akan detailkan begini supaya kamu lebih faham dan kamu akan kata, oh, okey, faham. Sebab apa tahu? Okey, ingat eh. Okey, untuk belajar sejarah, pertama sekali mesti faham. Lepas faham, kita boleh mahir untuk menjawab soalan dan ketiga kita akan skor. So faham tu penting. Okey. Ya, syukurnya saya suka cikgu sejarah saya kat sekolah. Sebab kalau korang tak faham, sampai bilalah nak suruh korang faham memang susah. Dan kalau korang perasan, okay, kita sebenarnya baru masuk 2.4. Okay, 2.4. Tapi sebenarnya, okay, bab ini ada berapa subtopik cikgu? Sebenarnya kita ada 2.4, kita ada 2.5. Kesedaran nasionalisme di negara kita. Kemudian kita ada 2.6, faktor kemunculan. Okay. Kemudian 2.7 iaitu perkembangan nasionalisme dan juga kalau kita lihat okey serta 2. Dia ada 2.8 kesan perkembangan nasionalisme. So yang ini kalau betul-betul detail dia akan ambil masa sebulan atau sebulan lebih untuk habis bab 2. Sebulan lebih untuk habis bab 2. Bab 2 sahaja. Jadi okey, cikgu akan ajar korang. Okey, iaitu negara kita lagi banyak. Ya, betul. Sebab itu kita pelan-pelan kayu. Tak apa, kita pelan-lahan supaya kamu dapat kefahaman. Itu penting. Okey. Baik. Okey, baik. So, kita sempat untuk okey, nasionalisme di rumah saja pada malam ini.